Okey, sekarang kita akan catch and release. Sekarang kita ditangkap, kita akan lepas dia. Release kali dengan player. Tu dia, ikan tu. Ya. Mati. Lah, kejam gila. Tapi kita ambil balik. Naam yang kejam. Dia dah sepit-sepit ikan tu, dia pergi buang kat laut. Lagi. Catch and release. Mana lagi? Lepas. Tu. Boleh ambil. Tak boleh makan. Salah lepas. Habis yang ni lepas tak? Lepas. Salam. Cuba saya menghidupkan dia. Ya, Selamat lagi. Hidup lagi. Oh, dia gerak-gerak lagi. Dah keluar perut dah mati dah tu.